Hello guys. Ini macam lifu eh. Di nyai pakai mawa dah. Nya pomo pakai malu lepua. It's a whole family, bruh. My friend, apa eat sih kuda li? Tak aja. Aku cakap sama mai.
Eh, keep it. The keep it, Joey. The bit more. I click a mile. Let's see what the trouble. Yes. Oh, your chum will be a bit. I really like this one. Let's try it. Jodoh nyerbu. Kalau ya tubuh lah luhur lah kak. Bra. Dodo. Apu ni ni susu ni. Apu dodo lah dodo. Susah dodo. Fasih. Ini. Ini kian ini. That's five. Ni. Apa ni lepas tu dia pinjam. Ni kuih lagi siapa? Ni nyakai bed ni. Keep it. Ini kayak. Yeah, see you in the next video, please. Wait, I'm going to do it right. Oh my gosh.